Dato' Speaker, boleh tanya? Ya. Ya. Kalau dalam minggu ni kita dah bahas beberapa pindaan dan juga rang undang-undang, sekiranya Parlimen bubar malam ini atau besok, jadi adakah semua perbahasan kita ni sia-sia saja? Jadi dalam kerajaan baru, Parlimen baru, adakah semua rang undang-undang ni akan dikemukakan dan bahas semula? Yang berhormat, pertamanya tentang bab pembubaran ini masih sebagaimana Tan Sri Speaker menyatakan, it's still speculation. Ya? Dan apa yang telah dinyatakan oleh Yang Berhormat itu, kita akan teruskan seperti biasa, Dewan berjalan, sehingga the right time, the moment comes. Ya? Timbalan Speaker. Timbalan Speaker, susulan daripada soalan Yang Berhormat Seputih, saya ingin merujuk Timbalan Speaker. Saya mengambil kesempatan juga, mungkin ini kali terakhir kita berinteraksi dalam sesi ini. Jadi saya ingin tanya Timbalan Speaker, saya rujuk kepada Perlembagaan Persekutuan, Artikel 40-1. Dengan izin. Yang berbunyi seperti berikut, pada menjalankan fungsinya di bawah perlembagaan ini atau Undang-Undang Persekutuan, Yang di-Pertuan Agong hendaklah bertindak mengikut nasihat jemaah menteri atau nasihat seseorang menteri yang bertindak di bawah kuasa am jemaah menteri. Dan saya juga merujuk kepada artikel 40-2 yang berbunyi seperti berikut, Yang di-Pertuan Agong boleh bertindak menurut budi bicaranya pada melaksanakan fungsi yang berikut, iaitu A. Melantik seorang Perdana Menteri, dan saya menarik perhatian Timbalan Speaker kepada B. Tidak memperkenankan permintaan bagi pembubaran Parlimen. Tiga minggu yang lalu kita menerima berita telah disiarkan dalam liputan akhbar dan juga media masa bahawa jemaah menteri tidak bersetuju untuk membubarkan Parlimen. Saya percaya Timbalan Speaker telah membaca berita itu. Tetapi baru-baru ini kita lihat ada segelintir daripada ahli parlimen, bahkan Datuk Pontian juga saya percaya, mendesak supaya pilihan raya diadakan walaupun musim kita menghadapi musim terkujur, musim banjir. Rata-rata kita dengar pagi tadi dalam persoalan dan juga jawapan yang diberikan oleh timbalan-timbalan menteri, menteri-menteri jabatan kementerian-kementerian berkenaan, kita menghadapi kemungkinan banjir berlaku. Saya datang daripada Jelutong. Kawasan saya bila hujan ada kejadian banjir. Perak sudah banjir. Melaka, kita dengar ahli parlimen Kota Melaka mengatakan ada banjir. Soalan saya kepada Timbalan Speaker, adakah Timbalan Speaker tahu atau menjangkakan segelintir ahli-ahli parlimen, seorang dua ini, sedang mendesak Perdana Menteri untuk menghadap Yang di-Pertuan Agong petang ini bagi tujuan mempersembahkan supaya Parlimen dibubarkan? Okay. Adakah Timbalan Speaker tahu dan boleh mengesahkan perkara ini, dan adakah ini adil dilakukan di atas desakan seorang dua ahli parlimen? Kita baik, juga dengar tadi. Baik, Jelutong, go direct to the point dengan izin. Yeah. So, direct to the point. So, soalan saya adalah, adakah berita-berita ini yang walaupun sekarang sedang tular dalam laman-laman sosial, sinar harian, semua berita sedang melaporkan, memang benar Perdana Menteri tidak kisah kepada apa yang akan berlaku, banjir-banjir di Kelantan, yang, di Terengganu, di Pahang, berhormat, Jelutong, dan akan menghadap Perdana Menteri untuk tujuan membubarkan Parlimen? Okey. Yang berhormat Jelutong, dengan izin, most and all, it is still speculative. Everything is still yet. Whatever to be decided is, kita tak tahu lagi. So let us not speculate. Let us not implicate, let us go and proceed with what we are supposed to do in this Dewan until the right time and moment berlaku.